Hai semua, berjumpa lagi dengan Cikgu Waridah di dalam Perniagaan Tingkatan 4, 4.2 Tujuan Setiap Bahagian Fungsian, Siri 2 yang memfokus kepada 4.2.4 sehingga 4.2.7. Let's go! Sebelum tu, jangan lupa subscribe, like and share channel Cikgu Waridah. Terima kasih! Baiklah, standard pembelajaran, murid boleh menjelaskan bahagian-bahagian fungsian dalam organisasi serta menjelaskan tujuan setiap bahagian fungsian. 4.2.4, bahagian fungsian teknologi maklumat dan komunikasi iaitu ICT. Apakah yang dimaksudkan dengan teknologi maklumat dan komunikasi? Teknologi maklumat merupakan teknologi pengkomputeran dan telekomunikasi yang digunakan dalam pelbagai bidang seperti perniagaan, penerbitan, penyiaran, perubatan, pendidikan. Teknologi maklumat dan komunikasi pula merangkumi penggunaan teknologi komputer seperti teknologi perisian untuk mengubah, memindahkan, memproses, menyimpan dan melindungi semua maklumat yang diperlukan dalam sesebuah organisasi perniagaan secara selamat, mudah, cepat dan tepat. Jelaskan tujuan bahagian fungsian teknologi maklumat dan komunikasi ini iaitu ICT. Tujuan bahagian fungsian ICT adalah pertama, operasi organisasi lebih efisien ya dan efektif iaitu urusan dapat dilakukan dengan lebih efektif dan efisien melalui penggunaan sistem teknologi, pengkomputeran dan perisian terkini. Kedua, memudahkan komunikasi dalaman iaitu intranet dan luaran iaitu internet. Intranet memudahkan staf dalam organisasi berkomunikasi. Manakala internet adalah untuk menjalankan pelbagai aktiviti perniagaan seperti jual beli iaitu e-dagang, promosi barang dan perkhidmatan iaitu e-pemasaran. Tujuan ketiga, menyimpan maklumat dan data perniagaan iaitu ada pengkalan data sendiri untuk menyimpan maklumat penting, mudah untuk mengakses data sekiranya diperlukan dengan kadar segera. Tujuan keempat pula, ya, mempercepat urus niaga iaitu teknologi internet, percepatkan aktiviti dan seterusnya meningkatkan keuntungan. Ianya telah terbukti pada masa kini. Jelaskan peranan bahagian fungsian ICT. Okey, peranan bahagian fungsian ICT pula ialah bertanggungjawab terhadap keselamatan sistem. Ya, kedua, memastikan hanya pengguna yang dibenarkan sahaja boleh mengakses sistem. Ketiga, membantu pekerja menyelesaikan masalah berkaitan dengan penggunaan perisian baharu dan peranan keempat, membantu pengguna berhadapan dengan masalah komputer. 4.2.5 ya, bahagian fungsian penyelidikan dan pembangunan iaitu R&D. Jelaskan definisi tujuan serta peranan bahagian fungsian penyelidikan dan pembangunan. Definisi bahagian fungsian penyelidikan dan pembangunan R&D ini ialah melibatkan pembangunan produk baharu dan penambahbaikan produk yang sedia ada. Itu maksud R&D. Tujuan bahagian fungsian penyelidikan dan pembangunan ini ialah meningkatkan tahap ya pengeluaran produk baharu dan penambahbaikan produk yang sedia ada serta untuk menghasilkan produk yang berkualiti dengan kos yang efektif. Peranannya pula adalah merancang aktiviti pembangunan produk baharu, penambahbaikan produk sedia ada serta meningkatkan kualiti produk yang sedia ada dan menghasilkan produk yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Itulah dia tujuan serta peranan fungsian penyelidikan dan pembangunan.
Seterusnya, 4.2.6, bahagian fungsian pembelian. Jelaskan apakah bahagian fungsian pembelian. Definisinya adalah aktiviti yang dilakukan oleh dua pihak iaitu penjual dan pembeli bagi tujuan menukarkan barang dan perkhidmatan dengan menggunakan alat transaksi yang sah. Jelaskan tindakan staf bahagian pembelian dalam membuat pembelian. Staf bahagian pembelian, dia akan sediakan kontrak dengan pembekal untuk membekalkan barang yang diperlukan dalam operasi pengeluaran dan memastikan syarikat membayar pada jumlah yang berpatutan pada harga pembekal. Terangkan tujuan serta peranan pembahagian fungsian belian. Tujuan bahagian fungsian pembelian ialah mewujudkan pelbagai impak positif termasuk peningkatan dalam keuntungan serta bijak mengawal pembelian kuantiti bahan mentah. Peranan bahagian fungsian pembelian pula adalah menentukan kuantiti dan spesifikasi barang yang dibeli adalah tepat, ya, menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian dan cekap serta memastikan barang yang diterima tepat pada masa dan lokasi yang telah ditentukan. Proses pembelian barang oleh bahagian fungsian pembelian ditunjukkan dalam rajah yang berikut kita lihat, ya, prosesnya. Iaitu yang pertama, menerima tempahan belian daripada pengurus jualan. Ini proses dalaman yang kita lihat. Kemudian apabila dah terima tu, kita bahagian fungsian pembelian ni akan mencari pembekal yang sesuai. Setelah dia mencari pembekal yang sesuai, dia akan menerima sebut harga daripada pembekal tersebut. Ha, ya, kena dapatkan sebut harga terlebih dahulu. Okey, setelah itu dah dapat sebut harga, dia akan membuat penilaian pembekal-pembekal tersebut berdasarkan sebut harga yang diberikan oleh pembekal dan kemudian membuat pesanan pembelian. Akhir sekali, menerima barang daripada pembekal. Jelaskan definisi dan tujuan fungsi pengeluaran. Ini kita akan bincang dalam 4.2.7 iaitu bahagian fungsian pengeluaran. Definisi bahagian fungsian pengeluaran adalah proses menghasilkan barang melalui proses transformasi penukaran input kepada output, ya, bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Tujuan bahagian fungsian pengeluaran adalah kita lihat bertanggungjawab menghasilkan produk. Yang kedua, mengikut mutu dan spesifikasi yang telah ditetapkan oleh pihak pengurusan. Ketiga, dapat mengurangkan kos dan memaksimumkan keuntungan. Jelaskan peranan fungsian pengeluaran pula. Peranan bahagian fungsian pengeluaran ialah bahagian fungsian pengeluaran memainkan peranan seperti yang berikut, iaitu pertama, menghasilkan barang dan perkhidmatan iaitu mematuhi aspek dan standard kualiti yang ditetapkan. Peranan kedua, memenuhi keperluan dan kehendak iaitu output yang dihasilkan iaitu barang dan perkhidmatan akan dipasarkan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna dalam pasaran. Yang ketiga, menukarkan input kepada output iaitu merancang dan menjalankan proses transformasi input iaitu tanah, buruh, teknologi dan bahan mentah untuk menghasilkan output. Baiklah, kita akan lihat proses pengeluaran. Okey, yang pertama input, ya. Input ada empat tadi, ya, iaitu tanah, buruh, teknologi dan bahan mentah. Daripada input, kita akan melakukan proses transformasi. Dalam proses transformasi ini, dia melibatkan beberapa cabang kerja lah, ya, daripada stesen 1, kerja 1 kepada kerja 2, kemudian kerja ketiga, dan dia akan rotate, ya, di proses transformasi tersebut. Dan akhirnya terhasillah output, ya, iaitu produk di mana
produk itu, output itu mesti ada ciri, ya, ciri produk, cita rasa dan kualiti. Itulah dia proses pengeluaran, ada tiga bahagian: input, proses transformasi dan output. Terangkan, ya, tanggungjawab pengurus bahagian pengeluaran. Pengurus bahagian pengeluaran bertanggungjawab kepada kawalan awalan iaitu input, kawalan semasa iaitu proses transformasi dan kawalan selepas iaitu output. Okey, kita lihat gambar pada slide yang diberikan sini, ya. Okey, gambar foto 4.4 iaitu memeriksa sumber pengeluaran. Yang kedua tu menjalankan aktiviti pengeluaran iaitu proses transformasi. Dan yang gambar ketiga akhir itu adalah memeriksa hasil pengeluaran iaitu contoh kawalan selepas iaitu output. Dan kita lihat kawalan awalan itu apa? Iaitu memastikan semua unsur input dalam keadaan baik dan mempunyai kualiti, ya, sebelum proses transformasi dimulakan, iaitu seperti mesin dan mesin dalam keadaan baik, bahan mentah berkualiti dan tenaga kerja yang mencukupi. Kawalan semasa pula adalah melakukan kawalan semasa proses pengeluaran. Tiga jenis kawalan dalam kawalan semasa iaitu kawalan pengeluaran, kita akan lihat pada proses pengeluaran itu berjalan lancar atau tidak. Ya, jika ada masalah, kita akan cepat perbaiki. Kemudian kawalan utiliti mesin, memastikan peralatan dan mesin dalam keadaan baik. Ya, dan ketiga adalah kawalan staf, iaitu kita akan mengawal staf bekerja adakah efektif, efisien dan fokus, serta kita perlu pastikan tenaga buruh yang cukup, iaitu adalah kawalan semasa. Kawalan selepas pula adalah menjalankan pemeriksaan kualiti terakhir secara manual dan automatik terhadap produk yang dikeluarkan, ya, adalah bagi memenuhi kualiti yang telah ditetapkan. Itu sahaja untuk kali ini. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi. Don't forget to subscribe channel Cikgu Warida. Terima kasih.